Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi pada satu lagi pandang pertama daripada saya Puan Azri untuk Amans. Dan hari ini kita ada tablet Joy 8 yang dikuasakan oleh Intel. Okey, jadi ia menggunakan prosesor Intel Atom Quad Core. Ia mempunyai paparan sebesar 8 inci dengan resolusi 1280x800. Oh, ni saya tengah launch kamera dia. Back to main menu. Ia menggunakan Windows 8.1 yang paling latest. Kamera depan 2 megapiksel dan kamera belakang 5 megapiksel. Okey. Ini paparan belakangnya, Joy 8 Intel Inside. Okey. Kemudian RAM dikuasakan sebanyak 1 GB DDR3 dan memori internal ada sebanyak 16 GB juga. Boleh tambahlah. Okey. Dan ia juga mempunyai mini HDMI port sebelah sini. Okey. Jadi kalau dikatakan dari segi bentuk dia, seperti tablet dan dia mempunyai banyak perisian jugalah, macam OneNote, Microsoft Word, semua Microsoft Office boleh dikuasakan. Harga tablet ini adalah RM499 dan pihak SNS dan Intel Malaysia juga turut menyediakan potongan sekiranya anda membawakan komputer lama anda untuk trade-in. Jadi itu sahaja pandang pertama daripada saya berkenaan Joy 8 daripada SNS. Anda bersama saya, Kuan Azri, untuk Amans.